Wait for my audio, what are you keeping? Shandong Discord FGV, lap 1, 24.4. Adil's FPV, lap 1, 25.7. Adding, lap 1, 33.7. Ada pintu? Oh, tengok. Oh, okay. Ikut jalan tu. Ikut jalan tu tapi belakang jalan tu. Okay, bila dia jadi macam ni, maksudnya dah dua kawasan. Oh, jadi kita tengok patah balik. Ini dia tak dapat. Okay, kalau macam ni, kita tolong. It's just good. Okay, it's just good. Okay, jadi level 1, level 2. Oh, yo. Balik. Ah. Oh, dah jatuh dah. Sebab tu dia banyak sikit. Okay guys, dia senang je.